Sindiket menjual telefon bimbit tiruan dengan harga asal berjaya ditumpaskan selepas dua lelaki ditahan dalam serbuan di dua stor di pusat membeli belah Jalan Tun Tan Cheng Lok, Kuala Lumpur baru-baru ini. Lelaki berusia 30 hingga 35 tahun itu ditahan berdasarkan risikan dan laporan orang awam. Turut dirampas 500 unit telefon bimbit pelbagai jenama bernilai RM120,000. Ini disahkan Timbalan Ketua Polis Negeri, Datuk Lau Hong Soon.